Oke, hai, assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Oke, siapa yang baru masuk tu, terima kasih kerana sudi lagi bersama saya. Okey, dalam eTuisyen live subjek bahasa Melayu. Okey, sekarang kita masih menunggu lagi. Okey, kita masih menunggu siapa lagi yang nak masuk live saya ni. Masih ada 3 orang hari ni. Okey. So sekarang kita sekarang pukul 7.50. So okey, 5 orang, alhamdulillah. Okey, so siapa yang dah masuk ni macam biasalah. Macam tak biasa masuk eTuisyen live. Korang ni, bila korang masuk eTuisyen live, tolonglah korang read dekat situ. Korang beritahulah korang dari mana-mana. Hai Syairfan, hai Amran Jamil, hai, assalamualaikum. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa dengan saya lagi pada hari ini. Okey, kita ada Muhammad Haziq. Hai, okey Muhammad Haziq, hai, assalamualaikum. Okey, so siapa yang baru masuk tu macam biasalah. Okey, korang tolong bagi tahu, jemputlah. Jemput tu makanan Tolong jemput kawan-kawan korang untuk join sekali masuk live ni. Takkan korang je nak belajar. Panggil semua orang masuk. Okey, Histrozi is on. Muhammad Haziq. Ya, saya tengah on. Kalau saya off tak macam tu. Nanti saya shutdown nanti habis. Takutlah nak SPM. Amran Jamil, jangan takut. Itu merupakan satu perjalanan hidup. Semua orang kena lalui. Okey, saya kena lalui, korang kena lalui, even adik orang nanti pun kena lalui SPM. Ia satu perjalanan hidup. Okey, sebab itulah. Kalau korang takut, apa yang korang kena buat? Selalunya orang-orang yang takut ni, dia sebab apa dia takut? Sebab dia tak buat preparation. Dah buat preparation ke Amran Jamil? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ali Afika. Nadira, hai sir. Hai. Okey. So, korang daripada mana boleh saya tahu tak? Okey. Siapa yang daripada Sabah ke, daripada Selangor ke, daripada Penang ke, tolong bagi tahu korang daripada mana. Okey, Danish Hazim. MTDH? Apa benda MTDH ni? Okey, hai Azatul Ashura. Okey, selamat datang. Okey. So, jangan lupa saya daripada KL, Kelantan. Hai sir. Hai Syasha. Okey, so jangan lupa apa yang kita nak belajar hari ini, bahannya seperti biasalah. Hari ini tak ada scam. Hari ni confirm, kalau korang tengok description ada bahan saya bagi. Tolong check yang mana yang tak print lagi tu. Kalau korang ada printer, korang print lah. Kalau korang tak ada printer tak apa. Korang buka laptop, korang tengok dari laptop, korang tengok dari phone. Senang. Okay, hi sir. Hi Aini Safira. Sir, saya dari Sabah. Ya khabar, Syekh Irfan daripada Sabah ke? Tak ada punya Sabah? Okay, Irfan Buaya. Maaf, kita takut siapa Irfan Buaya ni. Kita ada buaya kat sini ya. Buaya darat ke? So, hi Aini Safira. Okay, so kita masih menunggu lagi, masih 27 orang belajar. So, siapa yang nampak blur-blur, yang nampak macam kabur-kabur, muka macam nampak tak nampak je muka saya ni, tolong pergi dekat kualiti. Okay, korang tekan 1080 supaya nampak clear jelas apa yang saya ajar. Korang nampaklah jerawat-jerawat kat muka saya ni dan korang nampak apa yang saya tuliskan. Okay, saya daripada Perak. Hai orang Perak. Kantoi lah. Okey, kantoi Syaifan, kantoi orang Sabah ke kantoi buaya? Itu yang menjadi persoalannya. Kalau kantoi buaya, jaga-jaga semua dengan Syaifan. Dia kata dia kantoi jadi buaya. Okey, kenapa kabur? Nur Akilah, kalau kabur, pergi dekat yang button macam, alamak, benda lukis pula. Dia ada macam-macam yang macam tu. Korang tekan, nanti pergi kat kualiti. Dekat kualiti tu korang nanti tulis 1080. Nanti dia akan tak blur dah, insyaAllah. Brightness tinggikan. Pergi tempat yang selesa untuk korang belajar. Janganlah korang pergi kedai mamak korang belajar. Pergi McD, nak acah-acah. Orang kata nak acah-acah, nampak hebat kan. Pergi McD, acah-acah belajar. Pergi Starbucks, acah-acah belajar. Buat apa? Belajar je dekat rumah. Okay, assalamualaikum Histrozi. Hi Khadijah Hazlan. Oh, Khadijah Hazlan, my favorite student. Melman. Okay, hi Melman. Hi sir, jelas. Okay, bagus. Alhamdulillah. Okay, so siapa yang baru masuk tu macam biasalah, tolong. Okay, tolong ajak kawan-kawan korang untuk masuk live saya pada hari ini. Sebab kita nak belajar banyak benda yang menarik kita belajar pada hari ini. Okay, so jangan lupa ilmu ni kena berkongsi. Korang janganlah kena ikut ilmu. eTuisyen dah bagi ilmu percuma, takkanlah korang tak nak share kat orang-orang. Okay, lagi banyak korang share, insyaAllah korang akan dapat pahala. Okay, tolong doakan langit saya laju. Amin untuk Jasni Jamin. Amin, saya doakan langit awak laju. Okay, Okey, semua pakai emoticon bagus. Amni Safira. Okey, so jangan lupa juga, okey, siapa yang tak follow lagi social media, kita Instagram, Twitter, kita orang ada Facebook dan sebagainya, dan kita juga ada grup Telegram tadi tutup eTuisyen. Kita boleh korang boleh share anything kat situ, insyaallah kalau kita orang ada masa kita akan jawabkan. Kalau korang tak faham apa pun korang boleh tanya kat sana. Dan yang paling penting, ini yang paling penting, kena tepuk sikit. Kita orang punya website ni, siapa yang belum register lagi? Ni nak marah ni. Okey, www.etuisyen.my, anything, anytime, anywhere. Korang pergi register kat sana. Ni yang tak best ni, korang masuk YouTube je. Korang tak pergi website apa. Okey, tolong tolong pergi website dan korang register kat situ, insyaAllah kat situ. Bahan features dia lagi banyak daripada YouTube. Korang boleh dapat kata kertas-kertas percubaan, korang boleh dapat kertas pasir, korang ada planner, ada kalender percuma kat situ. Korang boleh dapat juga kata countdown, berapa hari lagi nak SPM. Tak silap saya tengok baru tadi lagi 8 minggu. Ya Allah, sekejap jangan 8 minggu. Okey. So jangan lupa untuk register website etuisyen.my. Okey. So siapa lagi? Kita baca komen. Hai Pici Pai. Hai, assalamualaikum. Pici Pai ni tak silap salah seorang pemenang, orang kata pemenang kontes eTuisyen yang dapat t-shirt eTuisyen tu. Pici Pai, awak dah OOTD ke dengan t-shirt eTuisyen? Tak tag saya pun. Siapa yang dah mengenai t-shirt eTuisyen, okey, tolong OOTD, tangkap gambar selfie ke, tangkap gambar macam gambar pasport ke, macam tu ke, macam ni ke, tolonglah tag eTuisyen, tag saya. Nanti saya boleh repostkan. Okey. Hai Histrozi, hai Siti Nur Aisyah. Dah dapat dah, cuma malu nak OOYD. OOYD tu benda. Alamak, nak malu buat apa? Aduh, nak malu buat apa? Pakai baju eTuisyen pun nak perlu. Okey, belum diri lagi sir, tak keluar rumah lagi. Alah, dalam rumah pun boleh. Buat apa kat luar rumah? Dalam rumah pun boleh apa? Okey? Okey, so okey, so jangan lupa. Okey, kita ada beberapa minit lagi. So, jangan lupa untuk download bahan-bahan yang saya bagi. Okey, sebab yang ni adalah sama je dalam apa yang saya bagi dalam description tu. Okey, cuma kalau korang nak lebih jelas arahannya, sebab kat sini soalan yang saya bagi tak ada arahan. Okey, so korang tak tahu soalan 3C ni arahan dia macam mana, 3E, 3D ni arahan dia macam mana. So kalau korang nak tahu arahan dia apa, korang kena cari kesalahan tata bahasa yang macam mana. Korang kena download bahan saya dekat description. Itu yang paling penting. Not for sale ke? Okey, nama saya Ali Imran, Acu Irfan Single. Apa ni Ali Imran? Okey, nak juga baju tu. Oh, quality best sangat. Sejuk je kain bila pegang. Love it. Picipai, sejuk je kain kamu pakai dalam aircon ke sejuk? Okey, nak baju juga. Kalau siapa nak, boleh contact eTuisyen, insyaAllah nanti kita akan beritahu macam mana saya dapatkan t-shirt eTuisyen. Dan jangan lupa juga, siapa nanti tiba-tiba sekarang tengah tengok, okey, tiba-tiba tengah ada kerja lain, mak aku suruh potong sayur, mak aku suruh cuci pinggan, tapi sekarang pukul 8, okey, aku nak tengok eTuisyen live, so Histrozi, tapi kena cuci pinggan lah, kena bawa adik main lah, kena tengok berita lah, kena paksa belajar lah. Okey, so korang jangan risau. Kalau tak sempat tengok live saya, jangan risau. Lepas ni, okey, korang boleh spend masa sebab video ini akan dimasukkan dalam channel YouTube dan korang boleh ulang. Macam tu. Sampailah korang muntah. Okey. So kita masih menunggu lagi. Okey, 46 orang, bagus. Yang siapa nak menunggu ni, okey. So jangan risau. Okey, insyaAllah hari ni kita akan cuba bincangkan soalan yang orang kata selalu lazim menjadi kesalahan pelajar. Okey, sebab bila cakap bahasa Melayu ni, orang macam kalau karangan tu biasa je. Selalu yang menjadi masalah kertas 2 bila kita bercakap tentang tata bahasa. Sama juga macam bahasa Inggeris, bila datang bab grammar, past tense, present tense, continuous tense, orang pun dah gelabah. Sama juga macam tata bahasa, ini adalah antara bahagian yang paling mendapat kesalahan yang sering pelajar lakukan kesalahan. Nanti kita tengok. Nak suruh jaga adik, mak suruh jaga adik, tak apa, jaga sambil suruh adik belajar sekali. Okey, untuk Yun Surdirman, kalau tak faham tolong tanya dekat live chat. Korang jangan senyap je 1 jam tengok video ni, entah apa-apa lah. Saya Histrozi mengajar, aku tak faham langsung sebiji pun. Itu yang nak marah tu, saya dah kata kalau tak faham tanya. Kalau tak faham, tolong tanya kat live chat. Buat apa kita ada live chat, baik orang tengok video je. Okay, so jangan lupa kalau tak faham tolong terus tanya. Okay, tengok sambil tolong mak ni. Okay, bagusnya kau kerja Azlan. 2 in 1 kalau kamu buat kerja. Okay. Okay, baik sir, noted bagus. Picipai. Oh, nama comel Picipai. Okay, letaklah nama sebenar, nak tahu juga nanti bolehlah search dekat Instagram. Okay, so okay, jangan lupa. Oh, saya tengok macam, maaflah skrin depan saya dah makin lama makin kecil, so saya kena ke depan sikit, baru nampak macam tu. Okey, baik sir, noted bagus. Mak suruh jaga adik nak baju juga. Okey, macam saya cakap, siapa yang nak baju t-shirt itu-shirt, jangan risau, stok kita orang banyak. Okey, banyak berlungguk-lungguk, melimpah ruah macam tu. Okey, kalau korang nak contact e-tuisyen kita nak bilang macam mana cara untuk korang dapatkan t-shirt. Okey, so tanpa melengahkan masa lagi, kita dah jam dah menunjukkan pukul berapa saya tak nampak dekat sikit. Lah pukul 8:01. Okey, so kita mulakan sebab proper introduction. Buat sesiapa yang baru masuk, hai assalamualaikum semua. Saya merupakan Sir Histrozi dan saya mengajar untuk eTuisyen live subjek. Hari ini bahasa Melayu dan siapa nak tengok lagi muka saya mengajar subjek sejarah pada hari Jumaat. Okey, so so sebelum kita pergi dengan lebih dalam lagi apa yang kita belajar pada hari ini, siapa yang ingat minggu lepas kita belajar pasal apa? Apa beza ialah dengan adalah? Alamak, mirip je. Apa tu? Michiko Choki macam depa dah tanya dah ialah dengan adalah apa. Okey, insyaAllah kita sempat saya terangkan. 2 jam. Okey. Dapat. Okey. So mana satu betul? Okey. So nanti saya akan terangkan. Apa yang kita nak belajar pada hari ini adalah saya cakapkan tadi, siapa yang tanya dalam Instagram, saya cakap apa yang kita nak belajar adalah mengenai kesalahan tata bahasa atau kesalahan bahasa, iaitu soalan ke-3, soalan nombor 3, kertas 2. Okey, kertas 2 soalan nombor 3. Lazimnya ada bahagi-bahagian 3A, B, C, D, E. Okey, ada bina ayat, ada frasa nama, frasa kerja, lepas tu ada kesalahan istilah, kesalahan ejaan, kesalahan imbuhan, lepas tu kesalahan penggunaan kata dan sebagainya. Itu kita nak sentuh pada hari ini. Okey, so jangan risau. Okey, apa yang kita belajar pada hari ini sama macam minggu lepas. Okey, cuma saya ambil paper trial yang ada pada 2020. Minggu lepas saya ambil paper trial, saya tak ingat negeri mana. Hari ni saya campur sikit, saya ambil ini adalah daripada kertas daripada negeri Kedah. Okey, Kedah Mai ni. Okey, ini adalah kertas trial negeri Kedah. Kita nak tengok apakah bentuk kesalahan bahasa yang wujud. Okey, yang ada. Okey, dalam soalan ini. Okey, so tanpa melengahkan masa jangan lupa. Minggu lepas saya kata kita belajar pasal sama juga kesalahan tata bahasa, cuma kita tengok okey apa bentuk soalan yang ingin ditanya. Sebab apa? Untuk soalan nombor 3 ataupun tentang soalan-soalan kesalahan tata bahasa ni, korang kena buat banyak latihan. Macam korang buat matematik. Okey, bila korang buat banyak latihan baru korang tengok, korang baca banyak ayat, korang baca banyak kesalahan, di situ korang tahu. Korang tahu bentuknya. Okey, soalan macam ni macam mana aku buat? Macam soalan negeri ini, sama macam soalan negeri ini. Jadi bila korang buat banyak latihan untuk soalan nombor 3 ni, insyaAllah untuk korang peka mengenai kesalahan bahasa itu akan lebih tinggi. Okey, sebab itulah kita cuba buat. Okey, tanpa melengahkan masa. Okey, kalau tengok soalan 3C. Okey, siapa yang dah download bahan, kita mulakan dengan 3C dulu. Okey, soalan 3C ini dia menanyakan tentang, saya baca soalan sikit. Dia tanya tentang kesalahan ejaan dan juga kesalahan imbuhan. Okey, ejaan 1, imbuhan 1. So maksudnya dalam satu ayat ini ada 2 kesalahan, satu kesalahan ejaan, satu kesalahan imbuhan. Okey, kalau korang tengok, tolong bacakan untuk saya. Tidak boleh sebab saya, kalau korang baca saya tak dengar. Saya bacakan. Okey. So kalau korang tengok siapa yang tak ada bahan tu boleh download dekat bawah sebab kalau korang tak ada bahan nanti korang tak faham. Okey. So, buku teks yang berkualiti mestilah dianggap sebagai prasyarat bagi peningkatan mutu mengajar mata pelajaran bahasa Melayu di sekolah-sekolah. Okey. So dekat mana? Okey, kesalahan ejaan dan imbuhan yang ada pada ayat yang pertama ni. Siapa tahu? Okey, apakah kesalahan ejaan yang dilakukan dekat sini? Yang pertama, siapa tahu? Daripada jauh saya boleh nampak tu. Ada satu kesalahan ejaan dekat situ. Apakah kesalahan ejaannya, siapa tahu? Hai, semua dah keluar ke? Okey, lajunya. Okey, meningkatkan. Okey, okey. Daripada pici pai. Satu betul, kita dah jumpa satu prasyarat. Okey, itu merupakan kesalahan ejaan prasyarat. Kenapa salah? Okey, sebab ejaan betulnya adalah prasyarat rapat. Korang tak boleh, orang kata, jarakkan prasyarat tu kecuali kalau ada sempang. Tapi kalau korang tengok video live saya minggu lepas, saya ada terangkan mengenai apa je orang kata situasi ataupun syarat untuk kita gunakan tanda sempang. Okey, saya kata ada 4 situasi yang membolehkan kita gunakan tanda sempang. Kalau selain daripada 4 situasi tersebut, korang tak boleh gunakan tanda sempang dan korang tak boleh jarakkan, korang kena rapatkan. Okey, so bila korang rapatkan, dia akan jadi prasyarat. Kalau korang tahu apa 4 situasi yang boleh menggunakan tanda sempang, korang akan tengok video saya minggu lepas, live saya minggu lepas, tapi bukan sekarang, lepas kelas saya. Okey, dapat? Slow-slow belajar, rapatkan prasyarat. Betul. Pra mesti rapat, betul. Oh, bukan tanda. Okey, bukan. Tak ada tanda sempang. Okey. Sebab apa? Sebab syarat ini adalah kata nama am, bukan kata nama khas. Itu salah satunya. Okey. So, ini adalah kesalahan ejaan. Okey, dapat tak dekat situ? Oh, bukan tambah tanda. Tak perlu. Sakura bukan. Okey, bukan tambah sempang sebab syarat itu bukan kata nama khas. Hanya kata nama khas saja yang boleh gunakan tanda nama, boleh gunakan tanda sempang dengan pra. Kalau nak lebih faham, korang tengok live saya yang minggu lepas. Okey, dapat Okey, yang kedua, apakah kesalahan imbuhan yang ada dalam ayat yang pertama ni? Tadi dah jumpa ejaan imbuhan yang mana? Siapa tahu? Kesalahan imbuhan. Selalu kesalahan imbuhan apa yang kita ada? Bijak semua. Baik, sir. Okey, peningkatan. Oh, apa yang salah dekat peningkatan? Apa yang betulnya? Kalau peningkatan sah, bagi apa? Sebagai prasyarat bagi peningkatan mutu mengajar mata pelajaran bahasa Melayu. Okey, betul ke peningkatan? Kita tengok betul-betul. Okey, peningkatan ke? Oh, semua jawab peningkatan, meningkatkan. Okey, antara banyak-banyak jawapan ada satu jawapan yang lain. Okey, ada jawab satu mengajar dan pengajaran. Jawapan betul dia buat siapa yang banyak-banyak ke atas tu, peningkatan tak ada masalah, peningkatan ini betul. Okey, yang salahnya adalah mengajar. Okey, mengajar ini adalah kata kerja. Jawapan yang tepatnya, imbuhan yang paling tepat adalah pengajaran. Okey, meningkatkan mutu pengajaran mata pelajaran bahasa Melayu. Betul Mutu pengajaran bukan mengajar. Mengajar ini adalah perbuatan ataupun kata kerja. Okey, dapat dekat situ Ini adalah kesalahan imbuhan. Bukan men. Okey, tapi kita gunakan pen'an. Imbuhan apitan. Bukan imbuhan awalan. Kata dasarnya adalah ajar. Okey, dapat dekat situ Okey, next, sebab kita ada 3 soalan ni, kita akan cuba pergi dengan nak laju tak laju sangat, nak slow pun tak slow sangat, kita sedang-sedang sahaja. Okey, got it? Okey. Next. Okey, kalau korang baca dekat situ, tolong bacakan sekali lagi. Korang tak boleh baca, saya je yang boleh baca. Hobi mengumpul wang shilling lama dianggap sebagai pembuangan masa oleh sesetengah orang yang tidak memahaminya. Kumpul duit shilling pun orang cakap buang masa. Apa jawapan dia? Okey, baik, okey, Syed Irfan. Okey, dah ada. Wow, Syed Irfan pandainya. Okey, so yang salah kat sini, kesalahan ejaan adalah shilling. Okey, apa ini shilling? Shilling adalah duit shilling, tapi kita tak sebut shilling, duit shilling, bukan. Okey, sebab shilling ini merupakan kata pinjaman. Okey, shilling merupakan kata pinjaman bahasa Inggeris dari perkataan shilling. Okey, dalam bahasa Inggeris duit shilling, dua L adalah shilling. Okey, shilling ini adalah duit, orang kata duit coin tu. Okey, duit shilling 10 sen, 5 sen, 3 sen. Okey, dekat British atau kat London kita panggil shilling. Dahulu digunakan sebagai shilling. Okey, jadi bila tukar kepada bahasa Melayu, macam saya cakap minggu lepas, bila ada kata pinjaman atau kita pinjam satu perkataan daripada bahasa lain, kita pentingkan sebutan daripada ejaan. Kalau dalam bahasa Inggeris sebut dia shilling, maksudnya kita kena eja dalam bahasa Melayu shilling. Okey, bukan kita tukar ejaan jadi silly. Okey, betulkan, orang kata kita fokuskan kepada sebutan dahulu. Jadi shilling ni akan jadi S-Y-I-L-I-N-G. Shilling, bukan shilling. Itu ejaan dia. Okey? Pembuangan. Okey, shilling. Duit shilling ini baru correct. Betul. Okey, mantap. Betul. Okey. Yang kedua adalah pembuangan. Okey? Kita tak buat pembuangan masa. Kita buat pembuangan sampah saja. Lazimnya perkataan pembuangan ini lebih kepada objek yang kita boleh nampak. Pembuangan sampah, pembuangan barang. Okey, tapi kalau masa, kita lebih gunakan ataupun kita biasa menggunakan perkataan membuang masa. Okey, dianggap sebagai membuang masa oleh sesetengah orang yang tidak memahaminya. Okey, dapat pembaziran masa. Okey, pembaziran masa salah ke pembaziran masa? Mana pembaziran masa? Sebagai pembuangan. Okey, kamu jangan tukar dia punya perkataan, kata dasarnya. Kamu kena gunakan buang sebab dia tanya kesalahan imbuhan saja, bukan kesalahan kata. So maksudnya kamu kena guna perkataan buang. Kamu tak boleh tukar buang jadi bazir. Walaupun pembaziran betul, tapi sebab dia tanya kesalahan imbuhan, jadi kamu tidak boleh tukar kata dasarnya daripada buang kepada bazir. So kamu kena gunakan perkataan buang, tapi kamu kena betulkan imbuhan yang digunakan. So bukan pem-an tapi men. Okey, lebih kepada kata kerja membuang. Okey, dapat Siapa yang cakap pembaziran masa ni salah Kasih atas sikit, kasih nama macam familiar setelah sekolah SKBR ke dulu. Kasih nama macam familiar. Apa tu Apa tu Aiman? Kamu cuba ngorak someone ke? Okey, so tak apa kita teruskan Aiman, saya tak faham apa tanya. Okey, so jawapannya adalah membuang. Bukan membuang membuang masa. Membuang masa bukan men M-E-M, membuang masa. Okey, dapat Okey. Muka saya familiar. Siapa yang cakap muka saya familiar? Nanti kita berkenal-kenalan, okey? So tak apa, nanti kita akan berkenal-kenalan Okey, so ini jawapannya Shilling adalah kesalahan ejaan, pembuangan adalah kesalahan imbuhan. Betulkan dekat sini anak-anak. Okey, sabar Picipan dengan Syed Irfan. Saya tak masuk lagi yang bawah ni. Dah tulis jawapan, okey? So kita baca yang kedua. Sabar, korang ni terlalu advance lah. Okey, bagi mengatasi masalah golongan berpendapatan rendah, kerajaan mencadangkan supaya pembeli rumah diberi perlepasan cukai di atas faedah pinjaman. Apakah jawapannya? Apakah jawapannya? Soalan ni yang paling senang untuk skor game. Wah, takut Farid Fahmi paling senang Okey, read guys. Okey, so apa jawapannya? Yang pertama, ada orang dah jumpa masalah. Ini kesalahan ejaan. Okey, masalah, jawapan yang betulnya bukan masalah, tetapi kita eja dengan satu A saja, masalah. Okey, sebab apa jadi macam ni? Sebab dalam masyarakat, dalam perbualan, okey, dalam slangar bahasa Melayu ataupun dalam bahasa pasar atau dalam bahasa percakapan harian, okey, kita dah terbiasa dengan kita sebut masalah. Okey, even daripada dulu, korang cakap sekarang pun, okey, aku tak ada masalah pun dengan dia. Sebenarnya, itu salah. Kita tak sebut dia sebagai masalah, tetapi sebagai masalah. Okey? Dia tak ada masalah pun, dia tak ada masalah pun dengan aku. Okey, tetapi kita eja macam ni. Jadi betulkan yang biasa, biasakan yang betul. Okey, dapat Okey, itu kesalahan ejaan. Ada satu A saja, tak ada dua A, bukan masalah. Okey, dapat dekat situ. Yang kedua adalah okey, ada jawapan lain tak? Okey. Okey, ada satu. Okey, perlepasan. Betul. Perlepasan salah. Kenapa salah? Sebab penggunaan pelepasan ada dua maksud Okey, saya malam tak dapat tulis pula dah. Kat sini. Kau nampak Perlepasan dengan pelepasan. Okey, dua-dua perkataan ini betul menggunakan kata dasar lepas yang betul. Cuma penggunaannya berbeza. Perlepasan yang atas ni kita lebih memperihalkan, okey, perihal berlepas. Maksudnya dia lebih kepada kenderaan, okey, lebih kepada sesuatu kenderaan yang ingin bergerak, okey. Perlepasan, orang kata balai perlepasan kapal terbang. Bas itu sudah berlepas, okey. Perlepasan bas ke rombongan ke Gunung Ganang itu sudah berlalu. Perlepasan lebih kepada kenderaan, bas ke, kereta ke, kapal terbang ke, kapal ke, itu perlepasan. Okey, ada sesuatu kenderaan yang berlepas. Okey, tapi pelepasan dia lebih kepada perihal melepaskan. Okey, maksudnya kita melepaskan sesuatu ataupun kita beri kelonggaran, okey, kepada seseorang. Okey, okey, orang kata cuti perlepasan sakit telah diberikan kepada kakak saya ketika dia ingin melahirkan. Cuti perlepasan, kelonggaran ataupun keizinan, kita melepaskan sesuatu. Okey, dapat dekat situ ya. Okey, kalau tak faham boleh tanya ya. Okey, faham guys, pelepasan lebih kepada kita nak melepaskan sesuatu. Okey, contoh kita nak bagi cuti ke, kita nak bagi keizinan ke, okey. Ibu saya tidak memberi pelepasan untuk saya keluar berdating dengan awak. Tak boleh. Maksudnya ibu dia tidak melepaskan, tidak memberi pelepasan. Dapat dekat situ ya. Dua-dua pun diterima dalam exam. Atas sikit tak nampak. Okey, oh baru tahu ilmu hari ni. Oh ya. Yeah. Okey, dua-dua pun diterima dalam exam tak silapnya lah. Okey, sebenarnya macam saya cakap lah, dua-dua ada orang kata perbezaan. Kalau kita tengok dekat sini, okey, dia kata supaya pembeli rumah diberikan pelepasan cukai. Okey, dia tak ada kaitan dengan kapal terbang, dia tak ada kaitan dengan kapal or anything, sebab kita nak melepaskan sesuatu. Perlepasan lebih kepada orang kata sesuatu kenderaan yang ingin berlepas. Okey, ingin orang kata perihal berlepas. Okey, tetapi pelepasan cukai dia lebih kepada kita nak melepaskan sesuatu. Kita memberi kelonggaran, kita memberi keizinan, kita memberi orang kata melepaskanlah sesuatu kepada seseorang. Okey, faham Okey, jangan borak taksub ke tak asub. Ada ke taksub dengan tak asub kat sini? Okey, tak ada Okey, tak apa, nanti sikit. Okey, untuk siapa yang tanya tu nanti sempat, nanti saya akan bincangkan taksub ke tak asub. Okey, kalau tak sempat nanti next time tu saya akan ajar. Okey, dapat? Apa yang nak tu, kau nak apa tu? Mungkin korang laju gila nak, okey? So, jangan lupa yang ini pelepasan pelepasan bukan perlepasan. So, jawapannya adalah pelepasan, bukan perlepasan. Okey, faham tak kat sini? Okey, so ada persoalan nak tanya tak? Ada mantap ni, mantap, wah mantap gitu. Okey, papa. Okey, papan betul sayang, nak sangat. Okey, saya suka bahasa Melayu. Tiada se. Okey, tak ada soalan Kalau tak ada soalan, saya teruskanlah. Okey, tak ada. Okey, faham se, bagus. Ini enak ni. Bagus, orang faham. Okey, so inilah soalan C, 3C. Kita pergi kepada soalan 3E. Okey, saya suka kita pergi orang kata selang-seli. Kita pergi daripada kesalahan, ejahan dengan imbuhan. Kita pergi kepada soalan 3E dalam bahan saya dah bagi. Okey, kelas sini pun okey je cikgu. Okey, bagus. Okey, so 3E ini adalah mengenai, saya baca soalan sikit. Soalan 3E dia kata baca ayat-ayat di bawah dengan teliti. Okey, kemudian nyatakan peribahasa yang sesuai dengan ayat-ayat tersebut. Ini senang sangat kalau korang baca peribahasa. Kalau korang faham masuk peribahasa, kalau korang banyak membaca kamus peribahasa, tidak menjadi masalah. Okey, untuk korang, orang kata kenal pasti ayat-ayat ini untuk disesuaikan dengan peribahasa yang sesuai. Okey, tengok yang pertama. Filem-filem seniman Agong P Ramlee kerap ditayangkan di kaca televisyen kerana masih ditonton dan diminati oleh segenap lapisan masyarakat di negara ini. So, apakah peribahasa yang sesuai dengan ayat nombor 1 ni? Okey? Filem-filem seniman Agong P Ramlee. Korang kenal kan P Ramlee siapa? sub film P Ramlee contoh. Apa contoh film P Ramlee yang korang tahu? Film-film P Ramlee yang korang tahu? Siapa tahu? Film P Ramlee. Tak pernah tengok film P Ramlee Okey, okey. Harimau. Wow. Okey, kejap. Okey. Syarifan dah jawab dah. Okey. Bagus. Okey. Harimau mati meninggalkan nama harimau mati alamak. Okey, sinema menjalapok. Bagai enau dalam berluka. Siapa yang cakap bagai enau dalam berluka tu salah. Okey, bagai enau dalam buka salah. Okey, pimai-pimai tangtu. Pimai-pimai tangtu bukan cerita P Ramlee nah. Okey, bagus. Bagus mandi tengok laju je korang Okey, tak apa. Bagus siapa yang tahu mengenai filem P Ramlee. Okey, kekalkan korang punya orang kata ilmu dan turunkan ilmu-ilmu mengenai filem-filem warisan ni kepada anak cucu korang. Okey, bagus. Okey. So, jawapan yang betulnya tadi ada orang yang dah jawab. Jawapannya adalah tak lapuk dek hujan, tak lekang dek panas. Ini jawapan yang paling tepat. Maksudnya filem P Ramlee ni dia kekal. Maksud tak lapuk dia hujan, tak lekang dia panas ni maksudnya sesuatu benda yang boleh bertahan lama. Macam filem P Ramlee. Walaupun dibuat pada tahun 1960-an, 1970-an, tetapi masih lagi boleh ditayangkan dan masih lagi menjadi kegemaran ataupun orang kata masih lagi diminati oleh masyarakat kini. Maksudnya filem itu evergreen. Orang kata evergreen tu kekal. Okey, bertukar generasi pun orang masih suka tengok filem tersebut. Okey, lambat lagi ke nak dapat cucu. Alamak, apa ni korang sembang ni? Mantap Aiman. Gujuk guys, so proud of cinta P Ramlee best. Cinta P Ramlee. Okey, bagus. Nanti kita tengok sama-sama nak. Okey. So, tak lapuk dia hujan, tak lekang dia panas. Okey. Lepas tu tadi cakap pasal ada harimau mati. Harimau mati meninggalkan belah. Okey, soalan yang kedua bagai. Okey, sabar. Okey, tak ada soalan Yang kedua, kau tengok ini jawapan tak lapuk dia hujan dan tak lekang dia panas itu maksudnya. Okey, yang kedua. Anak-anak perlulah dididik dan diasuh sejak kecil lagi supaya mereka sentiasa berakhlak mulia dan cemerlang dalam kehidupan. Begitu. So, apakah orang kata jawapannya sesuai? Okey, dengan orang kata sah peribahasa yang kedua ni. Okey, siapa tahu? Okey, melentur. Melentur apa tu, dek? Melentur. Hadif kacak. Siapa cakap hadif kacak? Sekati je. Melentur buluh biarlah dari rebungnya. Betul. Okey, ada jawapan lain ke? Siapa tahu ada peribahasa lain tak selain pada melentur buluh biarlah dari rebungnya? Okey. Apa maksud melentur buluh biarlah dari rebungnya? Melentur buluh daripada rebungnya. Okey. Bagaimana acuan begitulah kuihnya? Tidak. Bagaimana acuan begitulah kuihnya? Tidak. Sebab dalam ayat kedua dia tidak bagi tahu mengenai siapa tiru siapa. Okey, dia tak bagi tahu pun bahawa seseorang ayah atau ibu itu perangai dia turun kepada anak. Okey, jadi bila tak ada benda tu kita tak boleh guna bagai acuan begitulah kuihnya. Okey, cuma dia kata kat sini dia kata kat sini kalau kita nak mendidik anak-anak, okey, perlulah diasuh sejak kecil. Itu maksudnya melentur buluh biarlah dari rebungnya. Apa maksud melentur buluh? Okey, melentur buluh kau tahu Okey, ini kita belajar sikit Okey. Kau tahu buluh? Okey, sebelum dia jadi buluh, dia ada rebung. Okey, rebung ni adalah anak buluh. Okey, dia kecil je sebelum dia jadi buluh dan buluh ini, rebung ni bila dia makin meningkat dewasa, okey dia akan sengit. Okey, dia akan jatuh. Okey. Jadi kalau kita nak buluh itu tak jatuh, kita kena lentur. Maksudnya kita kena pastikan dia kena setiap hari daripada kecil tu kena pastikan dia tegak. Kita lentur supaya orang kata buluh itu tidak jatuh. Kalau kita tak lentur daripada rebung, buluh tu bila dah dewasa, bila dah sengit nak kita betulkan balik dah susah. Okey, sebab kita tak lentur daripada kecil. Itu maksud melentur buluh daripada biarlah dari rebungnya. Bagai menata minyak yang penuh tak boleh. Okey, ada peribahasa lain selain melentur buluh dari rebungnya. Maksud okey, untuk yang ni okey yang paling tepat adalah melentur buluh biarlah dari rebungnya. Yang lain tidak berapa tepat. Okey. Melentur buluh biar dari rebungnya. Okey, yang paling tepat adalah ini. Tak ada peribahasa lain yang lebih tepat lain. Okey, faham anak-anak? Kalau soalan boleh tanya. Okey, macam saya cakap tadi, Kalau kita nak mendidik anak-anak, kenalah daripada kecil. Sebab anak-anak ni diumpamakan sebagai rebung. Kalau kita tak ajar daripada, kecil, macam korang ni, kalau tak ajar daripada kecil, nanti bila dah besar, ada haka dengan mak ayah. Mak ayah cakap, okey Aiman pergi belajar, tak nak nak main game. Aiman pergi belajar, tak nak nak main game. Kalau tak diajar dari kecil, daripada korang sekolah rendah, bila besar, jadi benar tak nak dengar cakap mak ayah. Sebab itulah kena apa, kena didik daripada kecil. Kami pula, taklah, alamak, Faizal, orang bagi perumpamaan, marah Faizal TV nak. Okey, Sabrina tu cuma nak SPM nak dekatkan, so tak adalah bisnes macam tu lah, korang menyembang macam Aiman tak nak cakap mak. Okey, bukan Aiman je, korang semua pandai je, aku cakap Aiman, kau cakap Aiman. Okey, semua yang ada hadif lah apa semua sama. Okey, tolonglah dengar cakap mak ayah. Dia penat mak ayah melentur daripada kecil. Okey, so kita tengok video bahasa yang seterusnya. Okey. Penat mengajar orang ni. Satu nafas tak sampai. Okey. Walaupun Ahmad baru menceburkan diri. Okey, tak nampak pula menceburkan diri. Menceburkan diri dalam bidang penulisan, namun beliau telah menghasilkan beberapa buah novel yang setanding dengan novel penulis-penulis terkenal tanah air. So apa peribahasa yang tepat dekat sini? Sedang rebung baik jelah dipatah, baik dipatah. Jadi buluh melepuh jari. Takut Nur Fifi. Uish Fifi. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Bukan duduk sama tinggi, berdiri sama rendah ke? Bukan Okey, duduk sama rendah. Okey. Kecil-kecil cili padi. Takutlah kecil-kecil cili padi. Okey, ada beberapa ya kalau korang tengok kat sini. Ada dua peribahasa yang berbeza korang boleh gunakan kat sini. Yang pertama adalah, kalau nak tulis tak cukup tempat, saya sebutkan saja, okey? Yang pertama adalah duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Itu yang pertama, okey? Itu yang pertama. Maksudnya, okey, walaupun Ahmad ini dia baru masuk bidang penulisan, tapi bidang penulisan dia, orang kata dah setanding. Okey, sebab tu cakap sini, setanding dengan novel penulis-penulis terkenal. Maksudnya, dia duduk sama rendah, dia berdiri sama tinggi. Itu yang pertama. Yang kedua adalah kecil jangan disangka anak, besar jangan disangka bapa. Itu adalah peribahasa yang kedua. Okey? Sebab apa? Sebab walaupun Ahmad ni dia baru je menceburi, tapi level dia dah macam pro babe. Okey, dia dah pandai tulis novel, macam novel apa yang buat drama tu, apa 7 Hari Mencintaiku, macam tu. Okey, novel tu. Okey? So, walaupun Ahmad dia baru masuk, tapi level dia dah selevel dengan penulis-penulis terkenal. Maksudnya kat situ dia beritahu, kecil, walaupun Ahmad dia kecil, jangan disangka dia berperangai seperti anak-anak. Okey, dan siapa yang besar, jangan disangka bahawa perangai dia macam orang besar. Okey, sebab apa? Sebab sekarang manusia berbeza-beza. Ada yang dah besar tapi perangai macam budak-budak. Ada yang budak-budak tapi perangai matang macam orang besar. Itu maksud dia kat situ Okey, siapa anak, siapa bapa, Aikal Ludu. Okey, jangan disangka anak. Okey, novel fiksi. Budak-budak UN dah matang. UN mana ni? Okey, betul. Nur Afrina Ishak, kecil jangan disangka anak, besar jangan disangka bapa. Betul. Okey, budak-budak UN mana ni? Okey, siapa UN? United Nation ke? Anak tu bapak. Aduh, orang ni pelik-pelik lah. Okey, so itu adalah orang kata dia punya peribahasa. Ada peribahasa lain tak? Cuba saya tengok sekejap. Ada tak peribahasa lain daripada ni? Okey. Satu lagi adalah bersukat sama paras, bertimbang sama berat. Itu satu lagi kalau korang jumpa. Okey, bersukat sama berat, bersukat sama paras, okey, bertimbang sama berat. Itu yang kedua. Okey, dapat dekat situ So ini adalah peribahasa soalan 3E. So ada beberapa soalan setakat ni. Okey, mudah aja soalan nombor 3 ni. Kalau korang banyak buat soalan, okey, insyaAllah korang takkan ada masalah untuk menjawab soalan nombor 3. Kan Aiman, apa tu. So kalau ada persoalan korang boleh tanya sekarang. Okey, sebab kita punya soalan hari ni tak heavy sangat. Dia macam light-light saja untuk korang punya revision saja. So kalau ada soalan, apa tu Azatul Asura, saya nampak awak delete message tadi. Kalau air tangan tak ada buaya tu, apa maksud kamu hadif, kalau air tangan, kalau air tenang tak ada buaya tu. Kalau maksud hadif adalah air yang tenang jangan disangka tiada buaya ke? Air yang tenang kalau jangan disangka tiada buaya. Tak sesuai. Lazimnya air yang tenang jangan disangka tiada buaya ni maksudnya lebih kepada seseorang yang tidak disangka. Okey, contohnya dalam kelas tu ada seorang pendiam je, tak bercakap je. Korang cakap, alah mesti budak tu penakut, mesti budak tu tak pandai. Tapi korang tak tahu sebenarnya dia lah yang orang kata korang sebusik sikit, dia lah yang paling gangster, dia lah yang paling orang kata paling kuat dan sebagainya. Sebab dia cakap, air yang tenang jangan disangka tiada buaya. Mana tahu korang tengok dia senyap-senyap, rupanya dia yang paling perform dalam kelas. Okey, dapat Diam-diam ubi berisi pun sama dengan orang kata air yang tenang jangan disangka tiada buaya. Okey, diam-diam ubi berisi ni pun tak sesuai dengan ni sebab Ahmad dia tidak diam. Dia tak beritahu pun Ahmad ni diam. Ahmad ni dia beritahu dia baru masuk tapi dia dah berjaya. Okey, sebab itulah diam-diam ubi berisi tak sesuai digunakan. Okey, jangan pendiam dalam kelas, betul. Okey, so korang kita dah belajar soalan 3C, soalan 3E. 3D ni kita akan pergi selepas kita rehat. So siapa menanti Miss Wawa masuk hari ni? Ada orang menanti Miss Wawa ke? Okey, setiap soalan beri 2 perasa kesa untuk 6 markah. Okey, tak perlu. Satu je peribahasa. Okey, Zainita, satu je peribahasa Zainita, tak perlu bagi 2. Saya bagi 2 sebab contoh kalau korang ada peribahasa lain yang lebih sama, yang lebih kurang sama maksud, korang boleh bagi. Tapi setiap satu ni bagi 1 saja. Tak perlu bagi 2. Okey, dapat? 1-2 markah Zainita. Betul. Pandai Aiman. Okey, ye Miss Hawa. Dina Himi. Okey, siapa menanti Miss Hawa? Okey, kita menjemput Miss Hawa untuk masuk ke dalam set kita hari ini. Okay, hi guys. Hi, selamat datang. Miss Wawa tak ada hari ni. Kesian Miss Wawa tak ada hari ni. Miss Wawa hari ni dari kerja sikit. So hari ni masih lagi dengan Miss Histrozi pula, Sir Histrozi. Okay, so hari ni tak ada Miss Wawa So hari ni saya nak bagi satu fun fact hari ni mengenai perkataan-perkataan baru yang muncul dalam, yang diwujudkan dalam bahasa Melayu. Okay, fake hope. Saya kan scammer. Okay, so wow, sama macam selalu punya takut. Okay, so hari ni kita akan dalam bahasa 5 minit ni saya akan ajar kamu mengenai perkataan-perkataan baharu dalam bahasa Melayu. Lazimnya kalau kita belajar tentang bahasa, korang kena tahu bahasa ini tak kira lah bahasa Melayu ke bahasa Inggeris ke atau bahasa mana-mana pun, bahasa ni makin lama makin berkembang. Macam mana dia berkembang adalah dengan kita meminjam kata-kata daripada bahasa asing. Kita ambil satu perkataan dalam bahasa asing, kita pinjam, kita tukar jadi bahasa kita. Contoh kita bacakan shilling salah satunya. Okay, so apa perkataan-perkataan baru yang ada pada hari ini? Contoh, okay, korang tahu perkataan trending? Siapa pernah tahu apa maksud trending dalam bahasa Melayu? Pernah dengar perkataan trending bahasa Inggeris? Trending adalah orang kata kalau kau tengok Twitter kan, okey apa yang trending hari ni? So apa maksud trending dalam bahasa Melayu? Trending tu apa dulu? Trending bukan tular. Tular adalah viral. Okey? Tular adalah viral. Trending bukan viral, okey? Tular viral. Trending apa dalam bahasa Melayu? Kita dah wujudkan satu perkataan Melayu baru, Dewan Bahasa dan Pustaka wujudkan perkataan baru. Bila kita cakap pasal trending dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu dia apa? Hangat, terkini, salah. Okey, benda baru popular, salah. Okey, salah. Salah. Meletup, salah. Bukan meletup. Okey, korang meletup, korang ingat Sir Faiz kan meletup, meletup. Maksud dia meletup. Okey, terkenal, trend, bukan. Okey, ini perkataan baru korang pun tak nak jumpa, lepas ni korang boleh gunakan. Perkataan trending dalam bahasa Melayu dah dipersetujui oleh semua persatuan-persatuan bahasa dan Dewan Bahasa dan Pustaka. Okey, trending dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai sohor kini. Okey, sohor kini. Sohor kini. Trending adalah sohor kini bagus. Kasih Sharina bagus. Intan Sohaiza. Sohor kini. Okey, sohor kini eh. So lepas ni kalau korang nak cakap dalam bahasa Melayu, oh okey guys, apakah isu-isu yang tengah sohor kini di Twitter? Maksudnya tengah trending. Okey, maksud guys tu eh. So lepas ini boleh gunakan perkataan sohor kini ni untuk penggunaan harian korang. Berhentikan guna trending dalam bahasa Melayu, tukar kepada sohor kini. Korang boleh tengok. Okey, kalau mau buang pandai Hadif. Okey, so jangan lupa sohor kini. Okey? Maksudnya trending. Okey, jom tweet ke Hadif pandai lagi kat sekolah. Oh, tajud. Jom tweet guys. Okey, so itu saja untuk sekarang. Masa terbadan dulu. Okey, so kita tengok soalan seterusnya. Jom kita sambung. Kalau sohor saja cikgu boleh ke? Tak boleh, kena sohor kini. Sohor tu apa? Sohor kini, tak boleh sohor saja. Tak sekolah Aiman, secerdik Aiman. Okey, so kita tengok soalan yang ketiga. Soalan yang seterusnya. Ini saya padam Siapa nak tengok balik benda ni, korang boleh, orang kata boleh, apa tu kita panggil? Lama lupa pula. Boleh, boleh replay video saya, maaf lah. Terlupa dia kata boleh replay video saya Okey, so seterusnya adik-adik tu. Okey, so soalan 3D, siapa yang tak ada bahan tu, sohor tu apa? Sohor kini, alamak saya terpadam. Sohor kini adalah trending. Tak tahu aku nak tulis kat mana. Sohor kini adalah trending. Kalau dalam bahasa Melayu kita bagi, dalam bahasa Inggeris kita bagi trending. Perkara-perkara yang trending, yang menjadi sebutan masyarakat, kita bagi sohor kini. Okey, dapat tapi nanti boleh replay Okey. So seterusnya soalan 3D, kalau korang baca dalam dalam soalan saya tu, soalan 3D ni dia lebih menanyakan tentang satu kesalahan dalam setiap ayat di bawah terdapat satu kesalahan penggunaan kata atau istilah dan satu kesalahan tata bahasa. Okey. So diminta satu kesalahan kata ataupun istilah dan juga kesalahan tata bahasa. Okey, kesalahan kata istilah ni adalah penggunaan kata ataupun kosa kata yang tidak bersesuaian. Okey, contoh macam nasi, kita tak panggil jerang nasi, kita panggil tanak nasi. Walaupun kedua-duanya adalah perbuatan memasak. Okey, itu menggambarkan penggunaan kosa kata kamu luas ataupun tidak. Kalau korang tahu maksud tanak, jerang, okey, rebus, okey, salai, bakar, lagi bagus. Sebab orang semua itu adalah perbuatan memasak. Tapi kalau nak membezakan, pelajar yang mempunyai kosakata tinggi dia tahu setiap masakan itu mempunyai kosakata yang berbeza. Itu adalah penggunaan kata istilah. Kita tengok bagaimana nak menggunakan penggunaan kata yang bersesuaian. Okey, demi alamak lajunya tanak nasi, takut amat saya utamakan. Okey, so kita tengok yang pertama, amalan pemakanan sihat dan aktiviti rekreasi amat diutamakan oleh saya demi memudahkan saya mengikuti kehidupan seharian. So kat mana jawapan yang salah dia kat situ? Tak bosan. Apa yang bosannya tu? Eja bosan betul sikit Sabrina. B-O-S-E-N. Bosan bukan bosan. Okay. So apa yang benar? Yang pertama demi dan untuk. Salah. Demi tak ada masalah. Demi itu betul. Untuk Alisa, demi itu betul mengikuti. Okay, yang pertama adalah, alamak ada orang dah jawab tadi. Terpijak lah benda ni. Okay. Yang pertama adalah mengikuti. Tapi kita cari dulu. Yang kedua apa? Okay, yang kedua adalah amat diutamakan oleh saya. Amat diutamakan oleh saya. Okay. So, yang diutamakan oleh saya ini adalah kesalahan tata bahasa. Okay. Kenapa kesalahan tata bahasa? Sebab kau tengok kat sini diutamakan oleh saya ni salah. Sebab apa? Sebab ini adalah ayat aktif, bukan ayat pasif. Siapa tahu ayat pasif itu ada berapa jenis? Kalau kau nak tahu mengenai perbezaan ayat aktif dan ayat pasif dan ayat aktif, boleh tengok video saya dekat eTuisyen channel. Okey, ada saya ajar mengenai perbezaan ayat aktif dan ayat pasif. Dan korang dah belajar ini semasa UPSR. Apa alasan korang tak tahu tentang ayat aktif dan ayat pasif? Okay? So ayat pasif ada dua, ada tiga. Okay? Ayat pasif pertama atau kategori pertama, okay, kedua dan ketiga. Okay? So ini adalah ayat aktif. Okay? So bila pertama, kau tengok ni. Pertama adalah dia menggunakan kata ganti diri pertama, saya, hamba, better. Kata ganti diri kedua menggunakan awak, kamu, anda. Dan ketiga adalah orang yang ketiga, dia, okey, beliau, okey. So itu yang ketiga. So korang kat sini, okey, lazim yang ketiga ini adalah kita, kalau korang tengok dalam video saya, okey, yang ketiga ini digunakan dengan kata hubung oleh. Okey, diutamakan oleh saya tak boleh sebab ini ayat aktif, dan oleh saya tak boleh sebab ayat saya ini adalah kata pasif, kata ayat pasif pertama, bukan ayat pasif ketiga. Okey, jadi jawapan betulnya adalah kat sini. Saya utamakan, bukan diutamakan oleh saya. Faham kat situ ya? Amat saya utamakan, betul. Saya utamakan. Sebab oleh dengan saya tak boleh duduk sekali. Sebab oleh hanya boleh duduk dengan kata ayat pasif diri ketiga, bukan ayat pasif diri pertama sebab saya itu diri pertama. Okey, saya utamakan. Okey, faham dekat situ ya? Okey, itulah kesalahan tata bahasa. Kesalahan istilah adalah mengikuti. Jawapan yang paling tepat adalah menjalani. Okey, kenapa menjalani? Okey. Mengikuti adalah kita ikut. Okey, kita saya mengikuti program penginapan 3 hari 2 malam. Kita masuk, kita join, kita follow. Okey, itu mengikuti. Okey, tapi menjalani adalah kita follow with the flow. Okey, kita maksudnya kita orang kata menelusuri, kita melalui. Okey, itu maksud menjalani. Okey, sebab itu kamu tak boleh mengikuti kehidupan. Kamu bukan ikut kehidupan kamu. Kamu menjalani kehidupan kamu. Okey, faham tak? Okey, mengikuti tukar kepada menjalani. Betul. Okey, faham eh? Faham tak? Mengikuti, kita mengikut. Perihal atau perbuatan mengikut. Menjalani adalah kita menjalani. Kita dalam kehidupan, kita menjalani kehidupan. Aku menjalani kehidupan aku dengan bahagianya. Contoh. Okey, so menjalani bukan mengikuti. Faham dekat situ? Kenapa delay Azatul Ashura? Jangan malu sayang. Jangan malulah. Okey, korang ni malu-malu pula dengan saya. Cepat kan sekarang. Okey, so seterusnya ada soalan Tak ada? Macam kita yang lead ke? Macam kita yang lead ke? Nur Azhar, apa maksud macam kita yang lead? Maksud saya nak beritahu kat kamu, menjalani dengan mengikuti itu berbeza dari segi penggunaan istilah. Mengikuti kita follow, kita ikut. Okey, tapi menjalani tu kita maksudnya kita menjalani, kita dalam kehidupan yang kita melalui kehidupan itu. Okey, kita dalam kehidupan, kita bukan ikut kehidupan, kita dalam kehidupan, kita melalui kehidupan itu. Okey, faham tak? Okey, apa ni? Ya, tapi semua atas kehendak Tuhan, takut. Okey. Faham tak semua? Kalau tak faham boleh tanya ya anak-anak. Okey. So jawapan yang paling tepat dia adalah mengikuti, bukan jawapan tepat dia adalah menjalani bukan mengikuti. Faham dia kat situ? Okay, great work with love. Okay, yang kedua. Alamak, saya terpadam ni. Yang kedua, okay, sikap semua pengguna jalan raya yang memandang enteng terhadap peraturan-peraturan yang ditetapkan menyebabkan isu kemalangan jalan raya kian meningkat. Apa kesalahan istilah dan tata bahasa yang ada? Okey, dah bagi kat situ. Semua pengguna-pengguna jalan raya. Betul, itu yang pertama. Semua pengguna-pengguna jalan raya salah. Yang kedua adalah enteng rendah. Enteng tidak masalah. Enteng betul. Okey, semua pengguna betul. Enteng pengguna. Enteng rendah. Okey, enteng ni betul. Enteng ni tak salah. Sampai hati korang menuduh enteng itu salah. Enteng tidak bersalah dalam hal ini. Enteng adalah betul. Sampai hati. Korang tengok enteng tu. Kesian dekat dia. Dia tidak bersalah, korang cakap dia salah. Enteng bukan kesalahan yang kita cari. Yang kita cari adalah semua pengguna dan apa? Yes, betul. Penjenayah sebenarnya adalah bukan enteng tetapi isu. Isu adalah penjenayah sebenar. Enteng tu apa? Enteng itu mudah. Memandang rendah, memandang mudah. Okey, alah dia pandang enteng je, pandang mudah. Ambil ringan, pandang ringan. Enteng itu mudah ataupun ringan. Okey? Memandang enteng, memandang ringan, memandang mudah. Okey, kesian enteng. Betul, kesian enteng. Enteng tak bersalah. Yang bersalah dekat sini adalah isu. Isu yang patut dipersalahkan dalam hal ini. Okey, kenapa isu salah? Yes. Kita tengok yang pertama dulu. Sebelum kita membawa isu ke mahkamah, kita pergi kepada semua pengguna-pengguna dulu. Okey? Semua pengguna-pengguna jalan raya salah sebab apa? Sebab kamu dah cakap semua pengguna dah kira banyak. Pengguna-pengguna pun banyak. So kamu tak boleh letak semua pengguna-pengguna sebab semua dah menggambarkan banyak. Pengguna-pengguna pun dah menggambarkan banyak. Jadi kamu kena pilih salah satu sahaja. Sama ada kamu nak guna semua pengguna ataupun pengguna-pengguna. Kamu tidak boleh guna semua pengguna-pengguna. Amboi tamak semua kamu nak tulis. Okey, dapat menunjukkan betul. Betul Siti Nur Aisyah. Betul. Okey, semua plural. Imposter. Siapa imposter kat sini? Tak ada imposter kat sini Okey. So, jawapan betul je adalah sama ada kamu guna semua pengguna ataupun pengguna-pengguna. Okey, yang kedua. Ini penjenayahan seterusnya. Isu. Kenapa isu salah? Yang paling tepat adalah kes, bukan isu. Sebab apa? Ini adalah kesalahan istilah sebab isu lebih kepada masalah. Masalah, perkara, hal, tetapi kes lebih kepada sesuatu peristiwa, sesuatu kejadian. Okey, beza masalah dengan kejadian. Sebab itulah kes kemalangan, maksudnya kejadian kemalangan. Okey, tak boleh guna isu sebab isu ni lebih kepada masalah, lebih kepada orang kata hal, perkara dan sebagainya. Isu tu maksudnya masalah kasih. Betul, Elvin Jimat. Tepat sekali. Okey, Ting. Sebab itulah kenapa isu ni salah. Okey, sebab yang tepatnya kes. So, isu adalah imposter. So, kita kena eject isu keluar daripada kertas BM. Okey, dapat Okey, ada soalan lagi? Okey, so seterusnya jalan raya kena jauh. Jalan raya kena jauh. Mana tengok? Ya, jalan raya ni jauh. Nampak dekat tapi dia jauh kat sini. Jalan raya ni kena jauh. Okey? Betul. Jalan raya bukan rapat ke? Bukan. Wafi, jalan raya jauh. Jalan raya tidak rapat. Jalan raya jauh. Tak rapat jalan raya. Jauh. Okey? Sebab tak ada kaitan jalan satu kata nama, raya. Raya satu kata nama. Kamu tak boleh dekatkan. Sama juga macam kereta api. Kita tak sebut kereta api. Kita sebut kereta api. Faham Semua raya kena jauh. Semua raya kena jauh. Tacor. So, jalan raya bukan rapat ke? Tidak Okey, itu yang kedua So, kau dah jumpa kesalahan yang kedua. So, kita tengok yang ketiga. Siapakah imposter dan penjenayahnya? Di ayat yang ketiga. Adakah Pak Abu? Okey, kita tengok Pak Abu menerima angkatan peminangan dari Kuala Selangor kepada anak gadisnya yang baru menamat pengajian di Universiti Luar Negara. So, siapakah penjenayah dan imposternya di sini? Siapa tahu? Bandaraya pun jauh, pasaraya pun jauh. Betul, betul. Betul untuk krim koko. Okey, ada yang dapat satu adalah angkatan. Nak tergelak saya baca angkatan ni. Sebab apa nak tergelak? Pak Abu dapat rombongan meminang. Bukan dia dapat askar. Okey, bukan askar bagi rumah dia Bukan angkatan yang orang kata bukan angkatan peminangan tapi rombongan. Sebab apa rombongan? Inilah penggunaan kesalahan penggunaan istilah. Sebab rombongan lebih kepada orang kata angkatan, lebih kepada askar, polis, bomba, lebih kepada pasukan-pasukan keselamatan, orang kata pasukan-pasukan pertahanan. Okey, ataupun unit beruniform. Baru boleh guna angkatan. Okey, kamu tidak boleh kata angkatan perminangan. Tak betul. Kita bukan hantar askar dekat rumah Pak Abu. Kita nak hantar rombongan peminangan. Okey, rombongan lebih kepada sekumpulan manusia, dia bergerak secara beramai-ramai pergi ke satu tempat dengan tujuan yang sama. Okey, angkatan boleh digunakan untuk yes, betul. Kepada okey, betul. Pak Abu kan Sajat. Suka hati je Sabrina cakap Pak Abu Sajat. Dah sasah nama dia Pak Abu. Mana dia tak Sajat? Aku cepuk kan nanti. Okey? Gelak. Gelak je korang tahu. Okey? So yang kedua adalah apa? Siapakah imposter yang kedua ataupun penjenayah yang seterusnya? Siapa tahu? Rombongan. Okey, kepada untuk. Ada kelakar layak dia. Betul kan? Kelakar. Saya membaca pun dah tergelak tadi. Okey, ambil hak. Okey. So, seterusnya. Yang seterusnya adalah kepada. Okey, inilah kesalahan tata bahasa. Penggunaan kata kepada itu salah. Yang paling tepat adalah untuk. Bukan kepada tetapi untuk. Okey. Okey, dapat ada sini Untuk bukan kepada. Tukar kepada untuk. Tukar kepada untuk. Betul lah tu. Tukar kepada untuk. Okey, dapat dekat situ? Untung. Okey, tukar kepada untuk. Betul. So ini adalah kesalahan istilah dan orang kata tata bahasa yang kamu boleh jumpa dalam soalan. Okey, so ada apa-apa soalan setakat ini? Adik-adik. Ada soalan ke? Dapat. Oh, dapat yang kamu dapat tu krim koko. Okey, ada soalan tak ada? Tak ada soalan Tak ada ke? So kita cuba recap balik apa yang kita belajar pada hari ini. Okey? So, kalau boleh tengok kat sini, kita pertama tadi kita belajar mengenai bagaimana kita nak mencari kesalahan ejaan dan juga imbuhan. Okey? Ejaan adalah bagaimana ejaan itu kita nak betulkan ejaan dia. So, kalau buat trending dalam karangan boleh ke? Boleh. Tak jadi masalah. Muhammad Wafi disarankan atau disyurkan untuk kamu gunakan perkataan-perkataan baru yang kita jumpa, yang kita bina ataupun kita create, yang kita pincang ini dalam karangan kamu. Sebab apa? Sebab perkataan ini baru dicipta. Rugilah kalau orang kata Dewan Bahasa Pustaka dah wujudkan perkataan ini, korang tak nak guna. Okey? So gunakan perkataan-perkataan baru yang lazim digunakan. Contoh macam swafoto, orang kata weave, orang kata apa lagi kita ada sohor kini, kita ada tular dan sebagainya. Gunakan dalam karangan, okey? Dapat So, hebat semengajar. Thank you, okey? So, ada apa lagi dah? Okey, so kita recap balik So, ini adalah kesalahan ejaan dan imbuhan masa cakap tadi. Kesalahan ejaan ni kita nak tengok bagaimana perkataan itu dieja sama ada betul ataupun tidak. Bila kita pinjam daripada satu perkataan bahasa lain, tukar kepada bahasa Melayu, adakah ejaannya bertukar ataupun tidak. Itu kita belajar dekat sini. Lepas itu kita belajar bagaimana kita nak melihat sesebuah perkataan itu diimbuhkan dengan betul dalam sesebuah ayat. Okey? So, berprestij maksud dia apa? Okey. Elvin cuma berprestij itu maksudnya orang kata mempunyai taraf tinggi, bertaraf tinggi. Berprestij itu bertaraf tinggi maksud dia. Okey? So itu maksud berprestij bertaraf tinggi. Okey? So seterusnya kita belajar tadi tentang peribahasa. Jangan lupa untuk banyak buat latihan, korang akan tahu peribahasa. Dan seterusnya kita belajar tentang mencari kesalahan istilah dan kesalahan tata bahasa. Ye, jom masuk kelas akaun. Thank you. Boy, sabarlah tak habis lagi. Siapa jangan masuk lagi. Kita ada masa lagi. Sebab saya nak bagi tahu satu lagi perkataan baharu dalam bahasa Melayu. Siapa nak tahu? Siapa nak tahu? Satu lagi perkataan baharu dalam bahasa Melayu yang kita pinjam daripada bahasa lain. Siapa nak tahu? Nenas ke nanas? Okey, nanas bukan nenas. Okey? Tak nak tahu ke? Okey, semua dah cakap terima kasih. Siapa nak tahu perkataan baru yang ada dalam bahasa Melayu? Korang ni tak sabar masuk kelas Faiz. Okey, perkataan baru yang kita jumpa lagi adalah satu ini adalah, ini pun menarik juga untuk korang tahu. Saya pandang sini Keyboard warrior. Dalam bahasa Melayu kita panggil apa? Keyboard warrior. Siapa tahu keyboard warrior? Sila-sila saja, jangan malu. Siapa tahu perkataan keyboard warrior? Korang kan netizen keyboard warrior. Siapa tahu keyboard warrior dalam bahasa Melayu kita panggil apa? Keyboard warrior. Siapa tahu? Keyboard warrior. Tahu ke? Makcik bawang. Bukan. Pendekar papan kekunci. Takut hadir. Bukan Bukan pejuang papan kunci. Bukan. Bukan. Amboi dengar suara Faiz. Tak apa, lepas ni masuk kelas Faiz. Okey, tentera papan kunci, salah, bukan. Okey, pahlawan, ahli bawang, salah. Bukan jawapan yang paling tepat yang telah dipersetujui oleh Dewan Bahasa dan Pustaka, keyboard warrior kita panggil sebagai jago cyber. Ini adalah keyboard warrior dalam bahasa Melayu. Jago cyber. Jangan pandang-pandang orang cakap tentera papan kunci lah, pahlawan papan kunci lah, makcik bawang lah, bawang rangers lah. Bukan. Jago cyber. Itu dalam bahasa Melayunya. Selepas ini, dalam karangan kamu, tolong gunakan perkataan-perkataan baru ini sebab penggunaan perkataan-perkataan baru inilah yang menggambarkan kematangan karangan kamu. Tapi kamu kena pastikan penggunaan perkataan-perkataan ini bersesuaian dengan ayat yang kamu buat. Okey? Sebab apa? Sebab nak membezakan antara pelajar yang biasa-biasa dengan pelajar yang bagus. Gunakan yang saya ajar tadi. Yang pertama adalah jago cyber. Yang kedua adalah apa tadi? Saya lupa. Satu lagi adalah tadi sohor kini ataupun trending. Gunakan dalam karangan korang, boleh? Okey, so saya rasa ada pun soalan lagi nak tanya? Okey, so itu saja sampai hari ini. Okey, apa lagi yang korang nak belajar? Bagi tahu sekarang, minggu depan saya akan ajar. Korang nak kita belajar pasal apa? Kita dah belajar pasal kesalahan tata bahasa, kesalahan bahasa. Kita nak belajar pasal apa lagi? Korang nak saya guna setiap perenggan. Alah, janganlah guna setiap perenggan. Korang nak kita belajar apa? Apa lagi yang korang lemah dalam orang kata dalam bahasa Melayu? Okey, komsas, okey, novel, okey, apa lagi yang korang nak saya ajar? Novel, karangan terus, karangan. Request cepat, Histrozi nak ambil order, cepat. Aku nak ambil order ni, cepat. Aku nak ambil order. Okey, apa mau? Mau ambil order sekarang, apa mau? Tulis sekarang, okey, novel, okey, satu novel boleh. Lagi, mau apa komsas, boleh komsas lagi. Lagi, mau makan apa lagi? Okey, karangan boleh, karangan lagi. Mau apa lagi? Mau lagi cepat. Apa lagi mau? Order. Okey, komsas, karangan, novel lagi. Apa lagi mau? Karangan A dan B. Mau makan komsas tak boleh makan lah, adik. Mau belajar saja mana boleh makan. Okey. Karangan. Teh ais. Aku tak order, aku tak bagi makanan Okey, jangan order teh ais kat sini. Cepen, okey. So jangan lupa juga next class ni kita ada di sebelah saya. Okey, saya bercakap, dia pun nak bercakap. Kita ada Sir Faiz lepas ni. So, siapa ambil subjek account, so bolehlah nanti lepas ni, bukan sekarang, pergi ke slot Sir Faiz untuk belajar prinsip accountan. Okey, cerpen bungkus. Nak cerpen bungkus ikat tepi ke ikat mati? Okey, mau ikat tepi ke ikat mati ke, kuah asing ke, kuah sekali? Okey, acuan karangan. Okey, insyaAllah. Okey, boleh. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih. InsyaAllah nanti saya akan cuba tengokkan apa yang sesuai untuk korang belajar. Saya akan hidangkan kepada korang pada minggu hadapan. Okey, itu saja dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jumpa lagi minggu depan. Jangan lupa replay video ni semula sampai korang muntah. Okey, itu saja. Bye. Bye. Okey, bye. Nak turun, bye. Bye. Nak turun ni, bye. Bye.